Tiada arahan diberi kepada Jabatan Penjara. RM158,575 pekebun kecil getah masih belum pohon bantuan musim tengkujuh. Tiada caj tambahan pasport versi baharu. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. N5, Khamis 11 Januari 2018, bersama saya Ismail Adnan. Dan untuk lintas langsung N5, kita hari ini mulakan dengan laporan dari Sabah bersama Adrian Soidi. Kemudian kita ke Sarawak bersama Damia Kasana Manja. Diikuti bersama Muhammad Hezvi Azran Ahmad Qari di Pahang. Dan akhir sekali kita ke Kompleks Islam Putrajaya bersama Khairul Nisa Abdul Halim. Teruskan kesetiaan anda bersama N5. Tiada arahan diberi kepada Jabatan Penjara berhubung perjumpaan Tun Dr. Mahathir Mohamad dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dirawat di Hospital Rehabilitasi Ceras, Kuala Lumpur. Sebaliknya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Menteri Dalam Negeri menegaskan kuasa memberi kebenaran bagi sebarang pertemuan adalah tertakluk kepada pihak penjara Sungai Buloh. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut menjelaskan bahawa beliau tidak menyentuh berkenaan perkara-perkara operasi agensi-agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri KDN. Kuasa itu kuasa dia. Dan saya memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada ketua-ketua jabatan di bawah KDN. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan KDN 2018 di Putrajaya. Tun Dr. Mahathir semalam dilaporkan mendakwa arahan larangan perjumpaan beliau dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim dikeluarkan oleh Menteri Dalam Negeri. Dalam perkembangan yang sama, Ketua Pengarah Jabatan Penjara Datuk Seri Zulkifli Omar pula menjelaskan pihaknya serta penjara Sungai Buloh tidak pernah menerima permohonan secara rasmi daripada Tun Dr. Mahathir atau pihak beliau bagi menemui Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jelas beliau berdasarkan Seksyen 26 Akta Penjara 1995 menetapkan apabila seseorang banduan berada di hospital, dia masih di bawah kawalan pihak penjara dan bidang kuasa masih di bawah pihak penjara. Kelulusan untuk membenarkan untuk tidak bergantung kepada pegawai menjaga penjara yang tinggal Sungai Buloh. Dan kita kena melihat juga dari segi bila nak melawat bermakna seorang banduan itu sendiri ada kuasa sama ada dia nak menerima atau tidak menerima anak itu berjumpa dengan mereka. Kita takluk. Jadi, bila mempunyai perjumpaan, kita boleh benarkan kita lihat ada keperluan khas. Bermakna tuan mendesak dengan perlu ketidakperjumpaan itu. Kita kena melihat dari segi penjara itu sendiri. Jika dibenarkan, berjumpa akan menimbulkan implikasi-implikasi yang boleh memberi kesan untuk penjara, kita tidak akan membenarkan. Barisan Nasional Kedah bersedia menerima sesiapa sahaja calon pembangkang yang bertanding di Parlimen Langkawi termasuklah Tun Dr. Mahathir Mohamad sendiri. Tegas pengerusi BN Kedah Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah, sesiapa pun calonnya BN akan mempertahankan kerusi Parlimen berkenaan. Dia kata dia menang. Kita yakin boleh pertahankan. Parlimen Langkawi dan juga dua Dewan Undangan Negeri. Buat Imah siapa juga bertanding di situ. Kerana kita tahu penghuni Langkawi boleh menilai dan boleh melihat masa depan Pulau Langkawi. Katanya pengundi di Langkawi sudah boleh menilai pihak mana yang banyak membantu pembangunan di pulau itu dan berharap mereka membuat pilihan tepat untuk menentukan masa depan dan pembangunan yang berterusan di Pulau Pelancongan itu. Kejayaan pembangunan pelancongan di Langkawi adalah perancangan tersusun kerajaan BN di bawah kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Sehingga kini pelbagai pembangunan yang telah dan dirancang bagi merancangkan lagi sektor pelancongan di Pulau Lagenda tersebut. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan beg persekolahan kepada 200 murid di SK Mergong. Kita beralih ke perkembangan banjir.
Daerah Mersing di Johor kembali dilanda banjir hingga memaksa penduduk kampung Tenglu Besar terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Sehingga 4 petang tadi, ia meningkat kepada 85 orang setelah sebuah lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka. Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Alam Sekitar, Pendidikan dan Penerangan Negeri Dato' Ayub Rahmat berkata PPS yang dibuka ialah Balai Raya Kampung Tenglu Besar yang menempatkan 34 penduduk terjejas dari 8 buah keluarga. Turut dibuka ialah PPS Balai Raya Gemerih di Batu Badak Segamat yang menempatkan 41 penduduk terjejas daripada 12 keluarga. Manakala PP Balai Kampung Ponggoh Tengah menempatkan 10 penduduk daripada 2 buah keluarga. Pemantauan berterusan terhadap banjir terus dijalankan pelbagai agensi dan pemantauan cuaca oleh Jabatan Meteorologi. Baiklah, sementara itu di Pahang, 5 pusat pembinaan sementara PPS masih beroperasi di Pekan setakat jam 4 petang tadi. Ia bagi menempatkan 254 penduduk daripada 67 keluarga. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Pahang, Colonel Zainal Yusof, pusat pemindahan SK Temai masih mencatatkan jumlah penduduk terjejas paling ramai, iaitu 93 orang daripada 24 keluarga. Diikuti pusat pemindahan banjir Kampung Pulau Manis, 75 orang daripada 22 keluarga. Sementara di Dewan Serbaguna Kampung Tanjung Pulai pula melibatkan 39 orang daripada 14 keluarga, pusat pemindahan banjir Kampung Lamir, 38 orang, 5 keluarga dan SK Aceh, 9 orang, 2 keluarga. Seramai 158,575 pekebun kecil dan penoreh getah yang masih belum memohon bantuan musim tengkujuh BMT boleh mengemukakan permohonan selewat-lewatnya 31 Januari ini. Jumlah berkenaan adalah sebahagian daripada lebih 500,000 yang berdaftar dalam pangkalan data Lembaga Getah Malaysia LGM. Timbalan Ketua Pengarah Dasar dan Operasi LGM, Dr. Suwarni Sumormo menjelaskan, bayaran BMT sebanyak RM600 secara berperingkat-peringkat selama 3 bulan telah pun diagihkan pada November dan Disember tahun lalu dan akan berakhir sehingga hujung bulan ini. Yang satu adalah maksudnya prihatin kerajaan dan peruntukan telah disediakan. Adalah amat sayanglah kalau pembunga kecil tak dapat menggunakan peluang ini untuk mendapat RM600 untuk membantu mereka khususnya ketika dalam keadaan musim tengkujuh ini. Jelasnya lagi sehingga 9 Januari, seramai 325,366 pekebun kecil dan penoreh getah telah menerima BMT. Bilangan ini termasuk 29,023 orang pekebun kecil yang memiliki kawasan kebun yang belum matang. Mereka masih boleh mengemukakan permohonan dalam talian sistem BMT di LGM termasuk aplikasi mobil LGM BMT atau menghantar borang BMT di mana-mana cawangan terdekat. Kira-kira 20 penduduk di kampung Paya Keladi, Kepala Batas boleh menarik nafas lega apabila pihak adun penaga melantik 6 kontrak untuk membaik pulih rumah mereka. Dalam kejadian kira-kira pukul 6 petang semalam, hujan lebat dan angin kencang telah mengakibatkan beberapa keluarga di kampung Paya Hujung di Paya Keladi, Kepala Batas terpaksa tidur tanpa bumbung selain mengakibatkan kerosakan teruk pada bahagian lain rumah. Kejadian ini turut menyebabkan penduduk di sini trauma dengan musibah yang menimpa. Prihatin dengan nasib penduduk, Adun Penaga Datuk Roslan Saidin turun padang pagi tadi dan telah melantik 6 kontraktor untuk membaik pulih rumah penduduk yang terjejas termasuk sebuah pusat pendidikan Islam. Kejadian turut menyebabkan jalan utama ditutup kerana pokok tumbang di sepanjang jalan. 6 kontraktor dan seorang pembekal untuk bekalkan barang-barang ini. Seorang saja pembekal dan dia bekalkan kepada semua. Jadi 6 kontraktor akan bagi tumpuan supaya kita dapat segerakan hari ini juga baik pulih. Kok pun apa ni kat dalam sebenarnya tapi kat dengar apa tu angin tu memang kuat lah bunyi. Lepas tu dalam masa 10 minit kot kejadian tu. Lepas tu hujan lebat lah ya Allah. Masa tu kan kak dengan anak-anak semua kat alam, anak mengasuh. Tak bolehlah nak tengok betul-betul kejadian kan sebab kak duk jaga anak. Saya minta bantuan lah, tolong saya. Tadi cakap anak. Kampung Paya Keladi Hujung lepas tu pukul 6 petang. Kemarin berapa? 11 bulan kemarin. 10 bulan lepas saya tergecuk ya amat. Daerah Pitas juga masih dilanda banjir.
Untuk perkembangan terkini banjir di Sabah, kita bersama Adrian Soidi di Kota Kinabalu. Silakan Adrian. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Berita dimulakan dengan perkembangan banjir di Pitas. Setakat 4 petang tadi, seramai 168 penduduk daripada 48 keluarga ditempatkan di 2 pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka di daerah berkenaan hari ini. Pegawai daerah Pitas Bubudan Oti Majalu yang dihubungi RTM memberitahu 158 di PPS Dewan Sekolah Kebangsaan SK Rukom dan 10 penduduk di PPS Dewan Kampung Sinukap. Mereka merupakan penduduk dari Kampung Rukom Ulu dan Kampung Masin Besar. Sebanyak 9 kampung dilaporkan terjejas termasuk Kampung Kanibongan, Salim Podon, Darat, Sibaung, Kabatasan Laut, Sula Kolung, Kanibongan, Kutuyon Kanibongan dan Kampung Mandamai. Sementara itu, Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Hajah Maimunah Suhaibul memaklumkan 4 buah sekolah rendah di Pitas ditutup hari ini susulan banjir. 4 buah sekolah berkenaan ialah SK Padang Mandamai, SK Sosop, SK Kusilat dan SK Dalas. Penutupan itu menjejaskan 600 murid dan 64 guru dari 4 sekolah terlibat. Menurut beliau, pihaknya akan terus membuat pemantauan bagi memastikan keselamatan semua warga sekolah. Kebajikan rakyat sentiasa diutamakan kerajaan negeri dengan bantuan khusus disalurkan terus kepada segenap lapisan masyarakat. Disendakan seramai 489 orang menerima pelbagai bantuan yang disampaikan Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman dalam Majlis Semarak Perpaduan bersama pemimpin di daerah tersebut. Program berkenaan dijalankan di dua kawasan iaitu di Dewan Serbaguna Kampung Rancangan Lubo dan Perkarangan Pusat Beli Bela Genting Mas. Penerima bantuan terdiri dari murid sekolah yang menerima bantuan persekolahan dan kerusi roda kepada warga emas serta orang kurang upaya. Saya dengan gembira menerima sumbangan daripada kerajaan, lah, pihak kerajaan. Harap ya berterusan lah sampai akan datang bantuan ini. Terima kasih atas sumbangan Ketua Menteri. Oh, itu sajalah kalau macam ada tiap-tiap kamu ada bantuan. Terdahulu Tan Sri Musa dalam ucapannya menzahirkan rasa gembira dapat bertemu rakyat dari pelbagai peringkat secara dekat melalui program seumpama. Katanya barisan kepimpinan kerajaan negeri akan sentiasa meneruskan usaha gigi membantu rakyat yang memerlukan agar dapat hidup dalam keadaan selesa dan sejahtera. Beliau juga mengingatkan rakyat agar sentiasa meneruskan kesepakatan dan kesepaduan sedia ada bagi memastikan keharmonian negara sekaligus pembangunan dilaksanakan dengan lancar. Dalam majlis sama, Tan Sri Musa turut memaklumkan permohonan kali kedua untuk peruntukan bagi menaik taraf jalan ke Kampung Rancangan Lubo Sandakan telah dimajukan kepada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW oleh Ahli Parlimen di Baran, Dato' Justi Haji Ajirul. Sekiranya permohonan berkenaan tidak dapat diluluskan, kerajaan negeri akan mengambil alternatif lain termasuk menggunakan peruntukan kerajaan negeri. Jabatan Penjara Sabah dan Kolej Latihan Guru Muzik Malaysia MMTC menjalin kerjasama melaksanakan projek orkestra penjara yang merupakan projek pertama di negara ini melibatkan penghuni penjara sebagai ahli kumpulan orkestra. Untuk fasa pertama tahun ini, seramai 24 penghuni di Penjara Pusat Kota Kinabalu telah dipilih untuk projek berkenaan. Pengarah Penjara Negeri Sabah dan Labuan Haji Surya Haji Idris berkata projek ini akan dijalankan selama 3 tahun dengan menyasarkan penglibatan 100 penghuni dalam satu kumpulan orkestra menjelang 2020. Ahli orkestra berkenaan dipilih melalui proses temuduga yang telus dengan mengambil kira bagi hukuman penghuni, disiplin dan kewarganegaraan. Ini disebabkan kumpulan orkestra tersebut berkemungkinan dibawa ke luar penjara untuk membuat persembahan. Haji Surya menyatakan demikian sempena majlis penyerahan peralatan muzik oleh MMTC kepada Penjara Kota Kinabalu di Ibu Negeri. Menurutnya, projek ini merupakan antara proses pemulihan dalam penjara iaitu memasyarakatkan penghuni sebelum dibebaskan. Dalam majlis tersebut, para tetamu turut dihiburkan dengan persembahan muzik daripada ahli orkestra penjara yang baru menjalankan latihan kira-kira seminggu. Projek orkestra berkenaan sebelum ini telah dimulakan di Sekolah Integriti Kota Kinabalu pada tahun 2016 dan dirancang diperluas ke penjara wanita pada masa akan datang.
Seramai 17 guru sekolah rendah dari Hokkaido, Jepun menyertai program lawatan bersama agensi kerjasama antarabangsa Jepun JICA ke sekolah kampung contoh penampang hari ini. Dalam lawatan itu, mereka didedahkan dengan teknik pembelajaran dan pengajaran yang dilaksanakan di sekolah berkenaan. Guru Besar SK Kampung Contoh Pangeran Dahlan Pangeran Ibrahim berkata, lawatan ini adalah lawatan kedua oleh JICA serta sukarelawan dan guru dari Jepun ke sekolah berkenaan yang sebelum ini memfokuskan kepada program pendidikan khas integrasi. Budaya dan pengetahuan diorang mungkin kita boleh bertukar daripada kita punya negeri kita dengan budaya mereka. Pengalaman besar kepada murid dan juga guru. Beliau ditemui media selepas program lawatan guru-guru Hokkaido dan JICA ke sekolah tersebut. Peserta lawatan yang ditemui turut menzahirkan rasa teruja kerana dapat menimba maklumat bermanfaat kepada mereka. We want to compare the education system and we want to find the Malaysian lifestyle. Program ini turut memberi peluang kepada guru dan murid sekolah berkenaan memperkenalkan adat dan budaya masyarakat Sabah kepada peserta lawatan selain dapat memperoleh maklumat mengenai pendidikan di Jepun. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Adrian untuk perkembangan dan juga laporan dari Sabah. Seterusnya untuk laporan dari Sarawak pula, kita terus saja bersama Damia Cassandra Manja. Silakan Damia. Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Di Kuching, Mahkamah Khas Rasuah hari ini menjatuhkan hukuman penjara 20 hari dan denda RM25,000 kepada seorang pegawai polis dari unit narkotik IPK Sarawak atas kesalahan menerima suapan. Hakim Nixon Kennedy Kumbong menjatuhkan hukuman terhadap tertuduh Inspektor Azrul Izman Shadan, 35 tahun, selepas tertuduh mengaku bersalah atas tuduhan yang dibacakan. Tertuduh melakukan kesalahan itu 3 tahun lepas dalam satu operasi membanteras dadah yang mana tertuduh telah melepaskan suspek dan menerima nilai suapan sebanyak RM5,000. Hakim hanya membenarkan tertuduh mengemukakan rayuan terhadap hukuman namun bukan sabitan. Mahkamah menetapkan hukuman berkuat kuasa hari ini. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memaklumkan 3 lagi sampel kes gigitan anjing di Kuching disahkan positif virus rabies. Keputusan tersebut diterima dari Institut Penyelidikan Veterinar VRI Ipoh hari ini. Lokasi kes itu ialah di nombor 16 Taman Dirgahayu, Jalan Sim Keng Hong, Selatan Lorong 3, nombor 303, Lorong 11A, Taman Malihah Jalan Matang dan nombor 222, C, Batu 10, Jalan Kuching Serian. Kesemua lokasi berkenaan adalah dalam kawasan 10 km radius yang telah diisytiharkan sebagai kawasan wabak. Setakat ini jumlah keseluruhan sampel positif sebanyak 76 iaitu 70 sampel anjing dan 6 sampel kucing. Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan melahirkan penghargaan kepada bekas setiausaha tetap kementerian tersebut, Dato' Ik Pahun Joik yang telah banyak membantu kementerian sepanjang perkhidmatannya. Menterinya Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata Dato' Ik Pahun merupakan seorang yang berkebolehan dalam mentadbir dan mempunyai pengalaman luas di dalam kementerian. Justru beliau dan juga penggantinya Hi Chang Ki akan terus mendapatkan pandangan dan tunjuk ajar daripada Dato' Ik Pahun yang telah berkhidmat selama 8 tahun di kementerian. Pada masa sama, Dato' Abdul Karim berkeyakinan penuh terhadap Hi Chang Ki dalam melaksanakan tugas sebagai setiausaha tetap kementerian yang baru. Menteri itu berkata demikian pada malam penghargaan di Kuching. Dato' Ik Pahun bertukar ke Kementerian Pemuda dan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah sebagai setiausaha tetap kementerian tersebut. Lebih 100 keluarga saudara baru berhasrat membuka sebuah perkampungan baru di Kampung Sipadah Jalan Bau Lunduk. Menurut Jurucakap Pertubuhan Kebajikan Saudara Kita Sarawak PKSKS Dr. Hirman Ritom Abdullah, cadangan tersebut telah disuarakan kepada Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Katanya kebanyakan saudara baru ini berasal dari kampung setengah dan mahu kembali menetap berdekatan ahli keluarga lain yang bukan Islam.
Beliau ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat bersama kira-kira 10 ahli persatuan dengan Ketua Menteri di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Jelasnya, cadangan diusulkan selepas mengetahui sebidang tanah di Kampung Sipada hendak dijual oleh penduduk kampung berkenaan. Dalam pertemuan tersebut, PKSKS turut memohon bantuan daripada kerajaan negeri untuk membina infrastruktur asas termasuk Dewan Serbaguna dan Tadika selain pembelian tanah. Kunjungan ke Pasar Besar Sibu pada ketika ini tidak lengkap jika tidak membeli buah tabai yang dianggap sebagai buah ikonik bagi kawasan Sibu, Song dan Kapit. Ketika awal musim, harga buah tabai mampu mencecah harga sehingga RM50 sekilogram, namun kini dengan lambakan tabai di pasaran, ia hanya dijual dengan harga serendah RM8 sekilogram mengikut grade kualiti buah tersebut. Salah seorang penjual buah dabai, Zaidir Sahdan, berkata musim dabai biasanya bermula pada November sehingga Mac dan harganya bergantung kepada kualiti dan ketebalan isi dabai tersebut. Ia bergantung dengan kelemakannya. Contohlah dabai macam ni, harganya RM18, kemungkinannya dabainya lemak lah dan isinya tebal. Bergantung dengan kerana dabai lah, kerana dabai bentuk dabai tu. Menyedari lemak, memangnya harganya naik. Dabai dimasak sama ada dijemur bawah panas atau direndam di dalam air suam. Selepas itu, ia akan dicampur dengan kicap atau garam untuk dimakan bergantung kepada cita rasa individu. Seorang lagi penjual dabai, Jenny Asid, memberitahu terdapat beberapa jenis dabai yang dijual, antaranya dabai kawin, dabai jenang dan dabai seluang. Katanya pembeli perlu mengelak membeli buah yang sudah berkedut kerana ia merupakan satu ciri buah itu sudah lama dan tidak segar untuk dimakan. Tipnya ambil daunnya sikit, simpan dalam surat kabar lah, untuk pertahankannya sampai 3-4 hari lah, dan ambilnya sendiri lah. Penjual buah bermusim ini juga mampu memberi pendapatan yang lumayan kerana ia mendapat permintaan tinggi daripada penduduk dalam dan luar Sibu. Malah, seorang penjual dabai mampu menjual sehingga 200 ke 300 kilogram dabai sehari. Hari Senin hingga Jumaat, tidak banyaklah. 300, 200 macam ya lah, ikut keadaan dabai. Hari tidak hujan, ada banyak lagi lah. Kalau hujan, tidak dapat orang ambil lah. Jadi sikit sajalah. Kemeriahan suasana penjual dabai di Pasar Besar Sibu bakal berakhir tidak lama lagi setelah musim buah ini habis dan peniaga akan kembali kepada rutin biasa dengan menjual pelbagai sayuran segar dan buah-buahan tempatan lain. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Damia untuk perkembangan dari Sarawak. Tiada caj tambahan dikenakan bagi permohonan dan pembaharuan pasport Malaysia versi baharu yang dilengkapi ciri keselamatan lebih canggih. Pasport versi baharu yang mula diperkenalkan sejak 15 November lepas mempunyai penambahan ciri-ciri keselamatan berbanding sebelumnya. Pasport versi baharu itu dilancarkan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pada perhimpunan bulanan Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya. Jelas beliau, pasport itu mampu mencegah daripada dijadikan pasport tiruan atau disalahgunakan pihak tidak bertanggungjawab. Apa yang dilakukan, biarpun mutu dipertingkatkan, biarpun ciri-ciri keselamatan ditambah baikkan, tidak ada bayaran tambahan yang dikenakan pada rakyat. Bebanan kepada rakyat tidak akan ditambah. Saya telah memberikan kesinambungan arahan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, tidak ada cukai tambahan, tidak ada bayaran perkhidmatan tambahan dan tidak ada charges tambahan yang baru pada tahun ini. Antara ciri keselamatan yang ditambah baik pada pasport versi baharu itu termasuklah muka surat biodata polikarbonat disertakan bersama chip dan ciri pengesahan ketulinan pasport. Ia hanya boleh didedah melalui cahaya ultraviolet UV. Kadar yang dikenakan untuk permohonan atau pembaharuan pasport baharu sekarang ialah RM200 bagi setiap pasport.
Dua individu dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru, Johor atas tuduhan membunuh seorang lelaki di stesen minyak Taman Pelangi, Johor Bahru pada 17 Disember lalu. Bagaimanapun, di hadapan Majistret Siti Hajar Ali, tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua suspek yang faham mengenai pertuduhan berkenaan. Tertuduh pertama, Gan Jiaji, 20 tahun, bersama lima lagi suspek yang masih bebas dituduh membunuh Tan Aik Chai, 44 tahun, di stesen minyak berkenaan kira-kira 7.30 minit malam. Pertuduhan dibaca mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan dan Seksyen 34 Akta Sama. Manakala tertuduh kedua, Yip Kahau, 20 tahun, bersama tiga suspek yang masih bebas didakwa bersubahat membunuh bersama Gan dengan lima lagi suspek yang masih bebas. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan dibaca bersama Seksyen 109 Kanun Kesesaan dan Seksyen 34 Akta Sama. Kahau diwakili peguam Chua Shun Chien, manakala Jiaji tidak diwakili peguam. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali. Majistret Siti Hajar kemudian menetapkan 13 Februari depan sebagai tarikh sebutan semula kes sementara menunggu laporan bedah siasat. Semalam, polis Johor telah mengeluarkan kenyataan berhubung 9 lagi suspek yang masih bebas. Polis telah mengedarkan gambar dan identiti 9 lelaki yang dikehendaki serta dipercayai ada kaitan dengan kes. Orang ramai diminta melaporkan kepada polis sekiranya mempunyai maklumat berkaitan. Nur Akhil Arba'in untuk Berita RTM. Tiga individu yang ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM semalam direman 6 hari bermula hari ini sehingga Selasa depan. Semua suspek disyaki bersubahat dengan kaki tangan TM menerima rasuah berjumlah RM4,250 untuk membawa keluar drop fiber berjenama light cable milik TM dan dijual di pasaran antara tahun 2016 dan Mac 2017. Perintah reman dikeluarkan pendaftar Mahkamah Khas Reman Nur Hayati Muhammad Saini selepas mendapat permohonan daripada pegawai pendakwa SPRM Negeri Sembilan Muhammad Khairi Abdul Karim. Ketiga-tiga suspek tiba di perkarangan Mahkamah Majistret Seremban pagi tadi dengan berpakaian lokap. Suspek merupakan pengarah syarikat, ahli perniagaan dan juruteknik masing-masing berumur 30 hingga 47 tahun ditahan di lokasi berbeza di Negeri Sembilan dan Johor. Ahli perniagaan dan pengarah sebuah syarikat itu masing-masing ditahan di Bukit Intan dan pejabat SPRM Negeri di Seremban. Manakala juruteknik terbabit ditahan SPRM Johor pukul 11 malam tadi. Gara-gara memberi rasuah kepada salah seorang anggota polis semasa sekatan jalan raya, seorang warga Pakistan dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Terengganu. Tertuduh 24 tahun ditahan kerana melakukan perbuatan itu sebagai dorongan untuk tidak dikenakan tindakan terhadap gagal mengemukakan lesen memandu yang sah. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh memberi suapan RM200 kepada anggota polis tersebut dalam sekatan jalan raya di Kijal, Kemaman, 8 Januari lalu. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan denda tidak kurang 5 ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Pendakwaan dijalankan Pegawai Pendakwa Raya SPRM Muhammad Hanafi Abdul Rahim. Kes disiasat di bawah Seksyen 17B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Akta 694 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama. Hakim Muhammad Halda Abdul Aziz menetapkan 31 Januari ini sebagai sebutan semula kes untuk penyediaan jurubahasa. Seorang wanita warga negara Filipina berumur 55 tahun ditahan sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik Tawau bersama strike team IP di Tawau dalam ops tapis yang diadakan di Kampung Pengkalan Wakuba, Batu 15 Jalan Apas semalam. Ketua Polis Daerah Tawau ACP Fadil Marsus berkata, dalam operasi tersebut, pihaknya telah menyerbu sebuah rumah tidak bernombor di kampung tersebut pada jam 5.30 pagi dan berjaya menahan seorang wanita bersama satu bungkusan plastik berwarna kuning. Ada lawatan dibuat. Siasatan lanjut, pihaknya mendapati plastik kuning tersebut mempunyai balutan plastik berwarna hitam di dalamnya dan setelah dibuka, terdapat 6 paket dadah jenis syabu seberat 3.29 kg dipercayai untuk pasaran tempatan dan kawasan sekitar. Beliau berkata demikian ketika sidang media yang diadakan di Ibu Pejabat Polis IPD Tawau.
Saringan air kencing terhadap suspek yang tidak bekerja itu juga mendapati wanita tersebut negatif metamfetamin selain tidak mempunyai sebarang kes jenayah lampau. Pihaknya turut menyita sebuah kenderaan jenis proton wajah menurut Seksyen 4 Akta Dadah Berbahaya Pelucut Hakkan Harta 1988 dan suspek kini ditahan reman di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah selama 7 hari bermula hari ini dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang jika sabit kesalahan boleh dijatuhkan hukuman mati mandatori. Tangkapan dadah ini merupakan tangkapan pertama untuk tahun 2018 bagi daerah Tawau dan menegaskan akan meneruskan strategi agresif policing selain menyeru kerjasama daripada seluruh komuniti setempat dalam menyalurkan sebarang bentuk maklumat dalam visi ke arah Tawau Sejahtera. 1,954 kilogram minyak masak paket berserta 36 botol berisi 1 liter setiap satu dirampas agensi kawalan sempadan Aksem Padang Besar. Rampasan di kaki bukit berkedekatan wang kelian itu bernilai RM5,011. Turut diseludup ke negara jiran adalah 240 kilogram tepung gandum bernilai RM573. Barang rampasan kemudiannya diserahkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Perlis untuk tindakan lanjut. Menurut fakta yang dibacakan pengarah KPDNKK Perlis, Khairul Amin Talib, seorang lelaki warga tempatan dan tiga lelaki warga Thailand ditahan untuk siasatan. Turut dirampas tiga kenderaan pick-up dan sebuah lori bernilai RM160,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 22-1 Akta Kawalan Bekalan 1961 yang sabit kesalahan boleh didenda maksimum RM1,000,000 atau penjara sehingga 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Sementara itu, beliau turut memberi jaminan bekalan minyak masak di Perlis mencukupi. Ada dua repacker yang berada di sini memang menyediakan bekalan mencukupi untuk keperluan penduduk tempatan Perlis. So, minyak yang kita rampai ini pun kebanyakannya bukan daripada kilang yang berada di Perlis. KPDNKK akan terus bekerjasama erat dengan Aksem bagi membanteras penyeludupan minyak masak dan barangan bersubsidi di kawasan sempadan. N5 diteruskan dengan laporan dari Pahang. Sudah bersedia di sana Muhammad Hazri Azran Ahmad Khairi. Silakan. Terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Universiti Malaysia Pahang UMP melancarkan dua aplikasi menggunakan teknologi blockchain yang membolehkan simpanan data dilakukan di pelbagai lokasi dan tidak mudah digodam. Aplikasi berkenaan ialah UMP Valid Egg, iaitu aplikasi pengesahan sijil menggunakan sistem kod QR untuk memastikan kesahihan sijil pelajar universiti, dan UMP Exchange, iaitu dompet mudah alih yang membolehkan pengguna membuat pembayaran menggunakan kod QR. Naib Chancellor UMP Profesor Datuk Seri Dr. Daeng Nasir Ibrahim berkata, setiap sijil dilengkapi kod QR yang unik bagi memastikan kesahihan maklumat pelajar pada sijil graduan seperti paparan gambar, nama, program pengajian dan tahun bergraduasi menerusi pengimbas kod terbabit. Validate ini ialah untuk menentukan, untuk mengatasi masalah sertifikat-sertifikat yang boleh di yang apa ni dan dicurigai, ya. So bermakna sesiapa juga, so, contohnya ialah majikan boleh scan yang scan QR code yang ada di atas sijil ijazah itu melalui aplikasi dan di situ akan terkeluarlah maklumat, malah gambar dan sebagainya. Bagi aplikasi UMP Exchange pula, pelajar dan kakitangan UMP boleh membuat pembayaran di kafeteria, kedai dan unit bendahari dengan menggunakan telefon pintar bagi proses transaksi pembayaran. Beliau berkata demikian ketika sidang media Majlis Pelancaran UMP Valid Aid dan Dompet Mudah Alih UMP Exchange di UMP Kampus Gambang Kuantan. Seramai 11,000 pelajar akan menikmati kemudahan terbaru ini untuk melakukan pembayaran dalam kampus.
60 juta ringgit diluluskan Kerajaan Persekutuan bagi menaik taraf jalan dari Kampung Kertau ke Kuala Wau Maran. Ia berikutan laluan sepanjang 12 km itu sering dinaiki air apabila banjir dan berisiko kepada pengguna. Ada mungkin disebabkan kerana tidak berani kesyukuran kepada Allah Subhanahuwataala. Ahli Parlimen Maran, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib berkata, peruntukan khas itu akan mewujudkan rangkaian jalan raya yang lebih baik di luar bandar. Kerja-kerja membina jalan tersebut sudah pun bermula sejak tahun lepas dan ia dijangka siap pada April tahun depan. Kita nak ucapkan terima kasih kepada kerajaan, pimpinan Yang Amat Perdana Menteri, bahawa Kementerian Kejuruteraan Luar Bandar, tapi pelaksanaannya JKR kerana mengupgrade menaikkan taraf jalan di Sepuan Cenoh daripada Macang Gelak ke Kuala Wau. 12 km dengan kos lebih kurang 60 juta. Dan jalan ini hampir siap. Kita akan dimanfaatkan sebaik mungkin lah. Laluan itu merupakan jalan alternatif yang menghubungkan Cenoh ke Pekan dan pintasan ke Lebuh Raya Tun Abdul Razak, Muazzam Shah, Segamat dan Johor Bahru. Jalan tersebut semakin penting dan turut menjadi pilihan pengguna dari daerah Maran dan Temerloh berikutan wujudnya Jambatan Cenoh yang dibina sejak 10 tahun lepas. Dalam pada itu, peruntukan 1.2 juta ringgit telah diluluskan bagi membina laluan air selebar 1.8 meter bagi mengalirkan air bertakung bersebelahan Taman Perumahan Awah Permai ke Sungai Sering. Allah Tuhan. Sebanyak 37.6 juta ringgit dibelanjakan bagi menaik taraf kemudahan sekolah Tunas Bakti Jerantut. Peruntukan daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat itu digunakan bagi menambah baik keseluruhan prasarana di kawasan seluas 13 hektar. Daerah khususnya terlibat secara langsung semasa peringkat. Ahli Parlimen Jerantut, Dato' Ahmad Nazlan Idris berkata, bangunan asal pusat berkenaan diperbuat daripada kayu yang dibina pada 1960-an sebelum dinaik taraf November 2014 dan siap sepenuhnya pada Disember tahun lalu. Antara bangunan dibina semula termasuk asrama, bangunan pentadbiran, kuartus penempatan dan menaik taraf sebuah dewan selain menyediakan kemudahan untuk orang kurang upaya OKU. Projek ni yang dimulakan pada tahun 2014, dilancarkan 2014. Alhamdulillah siap hari ini. Siap bulan 12 lah, cuma penyerahan tu dibuat pada hari ini. Kos asal, kos siling dia 37.6 juta. Dan yang digunakan setakat ini baru 33.8 juta. Jadi saya nak merakamkan penghargaan terima kasih kepada Yang Amat Perdana Menteri sendiri. Ini antara komplek yang barulah, yang termoden lah, yang ada dengan kebajikan, di bawah kebajikan masyarakat. Dia tak menggambarkan ini sekolah Tunas Bakti kepada saya. Lebih kepada sekolah sangat penuh pula. Ini punya, saya nampak masuk ni. Katanya dengan prasarana moden, ia mampu menempatkan 250 pelatih yang akan diambil pada bulan depan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan projek menaik taraf Sekolah Tunas Bakti Jerantut. Pada majlis itu, Pengarah Jabatan Kerja Raya JKR Pahang, Dato' Abdul Jalil Muhammad menyerahkan replika kunci bangunan kepada Pegawai Kemajuan Negeri, Dato' Zulkifli Yaakob. Dan mendapati konvensyen hak asasi. Sekian laporan dari Pahang, kembali bersama Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Hazri untuk laporan dari Pahang. Seterusnya kita ke Kompleks Islam Putrajaya dan sudah bersedia di sana Khairunisa Abdul Halim. Silakan. Terima kasih rakan penyampai Ismail di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. 5 pegawai dari Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, telah ditempatkan di Penjara Wanita Kajang untuk mengajar penghuni berkaitan agama Islam. Setiap penghuninya akan mengikuti program pemulihan bersepadu yang dikenali sebagai Program Pembangunan Insan, PPI. Salah seorang pegawai berkenaan, Ustazah Nur Ashikin Cik Deraman berkata, antara yang perlu dilakukan mereka adalah dengan mendengar segala luahan isi hati para penghuni. Kita akan mendengar dulu apa masalah, kemudian kita akan cuba selesaikan dan kita akan relatekan apa kaitan masalah yang dihadapi dengan cara selesaikan dengan cara agama. Maksudnya, kita akan tanya dia dari segi solat macam mana,
dari segi sikap yang diamalkan hari-hari macam mana. Beliau yang telah berkhidmat di penjara wanita Kajang hampir 2 tahun merupakan antara pegawai Hal Ehwal Islam yang ditempatkan sebagai kader JAKIM di penjara berkenaan. Dengan adanya kepakaran dan ilmu daripada pegawai Hal Ehwal Islam, ia sedikit sebanyak membantu pemulihan yang penuh dengan pengisian rohani memandangkan ia menempatkan pelbagai kategori banduan sehinggalah hukuman mati. Dia ada kemurungan jugalah. Ya. Terus macam sedih semua ada. Kita terkejut masuk ke dalam ni kan. Nangis memanglah selalu nangis. Tapi bila belajar semua ni kan, dan saya praktiskan, saya buat semua apa yang cikgu, yang ustazah ajarkan, dia tenang kat hati tu lagi, rasa tenang tu. Lagi ingat Allah lebih dekat dengan dia, kita rasa macam tu. Ustazah sarankan untuk untuk belajar ilmu-ilmu mana yang kita tak ada, yang belum lagi dapat lagi. So ustazah minta kita untuk ambil tahu benda tu, seperti solat-solat sunat, solat-solat istighfar, belajar tahfiz dan juga belajar mana yang tak tahu membaca, diajar membaca. Mana yang tak tahu mengaji, diajar mengaji. Tugasan yang dilakukan adalah mengikut jadual yang ditetapkan, iaitu mengajar kelas agama pada setiap pagi dan petang. Sebenarnya agama ni penting. Kalau kata di luar, kalau agama tak dititik beratkan, dia akan memberi impak ataupun implikasi yang agak kurang dari segi pergaulan, dari segi penlibatan mereka, sebab mereka lebih terdedah kepada yang lebih negatif lah. Penjara sebagai tempat menjalani hukuman, kesedaran dan keinsafan atas kesalahan yang dilakukan amat penting supaya ia tidak berulang. Walaupun saya masuk dalam ni kerana kesalahan saya, tapi mungkin ada hikmah dia kat situ. Sebab saya dapat belajar semua ni, dan saya rasa macam mungkin ini sebenarnya yang patut saya buat dari dulu lagi. Apa yang saya dapat kat dalam ni, tak dapat kat luar lah. Memang saya tak dapat. Banyak saya belajar kat sini. Dengan adanya kepakaran dan ilmu daripada pegawai Hal Ehwal Islam, sedikit sebanyak mampu menghasilkan suatu impak pemulihan yang penuh dengan pengisian rohani dan jiwa. Harapan tinggi dalam setiap diri penghuni untuk membuktikan kepada masyarakat bahawa diri mereka boleh dibentuk dan dipulihkan semula. Multaqa Dakwah dan Pemikiran Islam, anjuran Majlis Perundingan Islam yang berlangsung di Putrajaya merupakan platform terbaik menyatukan ilmuan Islam. Ia sekaligus menzahirkan idea bernas dalam mendepani perkara berbangkit dunia Islam hari ini. Majlis Perkenaan telah membentangkan beberapa tajuk utama dan resolusi, antaranya sinergi dakwah dan kepimpinan perisai kemaslahatan ummah. Resolusi yang dibentang itu cukup menarik dan saya sarankan supaya golongan ulama umara, kena bersatu, wahdatul fikr, wahdatul akidah, wahdatul qiblah, wahdatul Quran. Penting kerana nak melaksanakan satu-satu amanah tanggungjawab dalam negara, kita perlu dua golongan yang terbesar, umara, ulama. Majlis turut diteruskan dengan tajuk dakwah melalui media baharu, peluang dan kekangan yang mengajak semua pihak tanpa mengira latar belakang ideologi politik mengetepikan perbezaan dan mencari titik persamaan. Apa yang penting, kombinasi ulama dan umara amat diperlukan demi perpaduan umat Islam kerana keharmonian harus diwujudkan apatah lagi masyarakat Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum. Sekian sumbangan berita dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali kepada Ismail di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan. Terima kasih Khairunisa untuk perkembangan dan juga laporan dari Putrajaya. Seorang lelaki warga Korea Selatan maut selepas kenderaan yang dipandu melanggar belakang sebuah lori di kilometer 226.1 Lebuh Raya Utara Selatan arah utara pagi tadi. Ketua Polis Daerah Taiping ACP Muhammad Taib berkata, mangsa dikenali sebagai Kim Yun Ku, 44 tahun, maut di tempat kejadian. Kemalangan pada pukul 7 pagi itu dipercayai berlaku apabila kereta yang dinaiki mangsa dari arah Kuala Lumpur ke Pulau Pinang melanggar bahagian belakang sebuah lori yang diletakkan di bahu jalan berhampiran susur keluar hentian rehat dan rawat Bukit Gantang.
mangsa yang bekerja sebagai jurutera rangkaian maut akibat cedera parah di bahagian kepala dan dihantar ke Hospital Taiping. Sementara itu, pemandu lori berumur 23 tahun tidak mengalami sebarang kecederaan dan ditahan untuk membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Timbalan Ketua Cawangan UMNO Kuala Ibai maut ketika menyelamatkan anak bongsunya dalam kebakaran rumahnya di kampung Kuala Ibai, Kuala Terengganu pagi tadi. Ahmad Fakhrurazi Syafi'i, 45 tahun, ditemui tidak sedarkan diri di halaman rumah sambil memeluk anaknya. Muhammad Akil Haris, 3 tahun, oleh anak saudaranya kira-kira 8.40 pagi. Anak saudara mangsa Ahmad Syahir Azizi Ahmad Zulfa, 18 tahun, berkata beliau baru tiba di rumah neneknya bersebelahan rumah mangsa dan melihat kepulan asap yang disangkanya orang membakar sampah. Selang beberapa minit kemudian, beliau terdengar bunyi letupan kecil dan cermin pecah dari rumah mangsa sebelum bergegas untuk melihat apa yang berlaku. Ahmad Syahir berkata anak bongsu mangsa ketika ditemui hanya menangis dalam pelukan namun tidak mengalami kecederaan. Pakai motor situ di rumah tu. Rumah mak dari saya nak kerja. Atu lama tu balik rumah ni mula nak tengok. Nak tengok. Wah, tu dengar bunyi cermin pecah. Cermin pecah ha. Patah asap, nampak asap keluar kat pintu belakang. Tu saya pergi depan tengok ye tu. Ye terbaring dengan anak ye. Anak ye dah terbaring. Atu saya padang api. Sementara itu, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Terengganu Azlimin Matnor berkata pihaknya menerima panggilan jam 8.45 pagi sebelum 18 anggota bersama 2 jentera dihantar ke lokasi kejadian. Pihaknya mengambil masa 10 minit untuk mengawal kebakaran daripada merebak manakala punca dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Kita dapati kemusnahan teruk di tingkat bawah. Tingkat 1 dan 1.5 itu adalah hasil daripada bahang kepanasan. Kita masih lagi tunggu laporan daripada forensik hospital sama ada kebakaran tersebut disebabkan oleh sesak nafas ataupun disebabkan oleh bahang kebakaran yang panas. Ketika kejadian, isteri mangsa Tengku Masura Tengku Ahmad sudah keluar bekerja manakala 3 lagi anak mereka berada di sekolah. Kebajikan dan permasalahan yang dihadapi warga peneroka Felda di Johor turut mendapat perhatian kerajaan negeri. Walaupun diuruskan kerajaan persekutuan, kerajaan negeri tidak akan lepas tangan segala isu yang dihadapi golongan peneroka. Penyerahan hak milik. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin, pihaknya sentiasa mengambil tahu dan melaksanakan inisiatif bagi Felda-Felda di negeri berkenaan. Antaranya memperuntukkan sebanyak RM30 juta dan dana sistem maklumat rekod-rekod jalan raya Malaysia MARIS untuk kerja-kerja penyelenggaraan jalan dan jambatan di kawasan Felda seluruh Johor. Dan pada hari ini, pasukan saya, pihak kerajaan dan sebagainya, kita sedang membuat penelitian terakhir dan akan mengemukakan beberapa lagi cadangan-cadangan khusus untuk kita laksanakan di kawasan-kawasan Felda. Bagi tujuan untuk kita menambah baik persekitaran dan juga kehidupan masyarakat Felda. Beliau berucap pada Majlis Penyerahan Hak Milik Tanah Felda Pemanis 2 di Segamat. Seramai 430 peneroka di Felda berkenaan menerima hak milik tanah melibatkan 430 lot hak milik tapak rumah dan 521 lot hak milik tapak tanah kebun. Ia menamatkan penantian mereka selama 30 tahun. Peneroka Felda Mata Air Perlis membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Padang Besar membantah hasrat pihak Pakatan Pembangkang mengadakan program ceramah di kawasan Felda. Ketua Peneroka Omar Bakar berkata, bantahan itu dilakukan kerana bimbang mencetuskan suasana tidak tenteram dan menggugat keharmonian masyarakat Felda. Program yang akan dianjurkan itu dikenali sebagai program Sembang Santai dijadual pada 14 Januari ini. Beliau mendakwa penganjuran program itu dicetuskan oleh individu yang tidak berpuas hati kerana isu yang lebih bersifat kepentingan diri sendiri. Apa yang saya dapat tahu, Felda membantu pihak kenaan lebih daripada cukup.
sama ada rumah ke, bantuan-bantuan daripada kerajaan negeri ke, bantuan-bantuan daripada parlimen ke, ADUN ke, semua kita bagi. Kehadiran Presiden anak ni, kami menentang sekeras-kerasnya. Sebab dasar-dasar yang kerajaan sedia ada ni dah cukup untuk anak-anak muda, khususnya di tanah rancangan Felda. Sementara itu, pengurus Felda Mata Air Badrul Baharum ketika dihubungi mengesahkan pihaknya tidak menerima sebarang permohonan untuk mengadakan program tersebut setakat ini. Balas seterusnya kita ke Met Malaysia untuk mengikuti laporan cuaca bersama Muhammad Hafiz Kasim. Silakan. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti biasa, laporan cuaca untuk petang ini diteruskan dengan melihat hebahan berkenaan dengan amaran cuaca yang telah pun dikemaskini oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Ketika ini, amaran cuaca tahap buruk dikeluarkan untuk negeri Pahang melibatkan daerah Kuantan, Pekan dan juga Rompin serta di negeri Johor yang melibatkan daerah Segamat, Keluang, Mersing, Kota Tinggi, Kulai dan juga Johor Bahru. Selain itu juga, amaran cuaca tahap waspada turut telah pun dikeluarkan di kesemua daerah di negeri Melaka dan juga di negeri Sembilan, di barat negeri Johor yang melibatkan daerah Tangkak, Muar, Batu Pahat dan juga Pontian, di negeri Pahang melibatkan daerah Bentong, Termeloh, Maran, Bera dan juga Jerantut, di negeri Terengganu melibatkan daerah Dungun dan juga Kemaman, serta di beberapa buah bahagian di negeri Sarawak yang melibatkan bahagian Mukah, Sibu, Sarike, Betong, Seri Aman, Samarahan, Seria dan juga Kuching. Amaran cuaca tahap buruk dan juga waspada ini telah pun dilanjutkan tempohnya sehingga Sabtu ini, 13 Januari 2018. Laporan cuaca diteruskan dengan melihat kepada corak tiupan angin. Ketika ini, angin masih lagi bertiup kencang dari arah timur laut merentasi rantau negara dengan kelajuan angin boleh melebihi 60 km sejam. Tiupan angin kencang ini dijangkakan tidak akan banyak berubah untuk beberapa hari yang akan datang, yang seterusnya boleh mendedahkan kepada kawasan perairan di sepanjang laluannya kepada keadaan laut yang bergelora. Sehubungan dengan itu, amaran laut kategori pertama, kedua dan juga ketiga telah pun dikeluarkan di kawasan perairan yang tertera, di mana amaran laut kategori pertama untuk kawasan perairan yang berwarna kuning, amaran laut kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga serta amaran laut kategori ketiga bagi kawasan perairan yang berwarna merah. Amaran laut kategori ketiga turut dikeluarkan untuk kawasan perairan negeri Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur. Ketiga-tiga amaran ini dijangkakan berterusan sehingga Ahad ini, 14 Januari 2018. Dan sepanjang amaran laut ini berkuat kuasa, kawasan-kawasan perairan berkenaan adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai, termasuk juga berbahaya kepada pekerja-pekerja di pelantar minyak, terutamanya bagi kawasan perairan yang berwarna merah ini. Laporan cuaca diteruskan dengan melihat kepada paparan imej radar terkini bagi melihat keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci. Untuk status keadaan cuaca semasa, hujan menyeluruh masih lagi berlaku di kawasan perairan Tiuman yang seterusnya boleh memberikan keadaan cuaca lembap berterusan terutamanya di timur negeri Pahang dan juga di timur negeri Johor. Sementara itu pula, hujan yang sedang berlaku di kawasan utara Semenanjung ini dijangkakan semakin bergerak keluar ke kawasan perairan dan dijangkakan berakhir di kawasan perairan ini menjelang malam nanti. Kita balik pula ke negeri Sabah dan juga Sarawak. Untuk negeri Sabah, pada petang ini hujan berseteru petir sedang berlaku di kebanyakan bahagian, lebih tertumpu di sekitar bahagian Sandakan, Kudat dan juga di bahagian pantai barat. Sementara untuk negeri Sarawak juga, hujan pada petang ini sedang berlaku di kebanyakan bahagian yang mana lebih tertumpu di sekitar barat negeri Sarawak. Hujan yang sedang berlaku ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti. Sebelum berpisah, kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Sekian sahaja dahulu dari Met Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.
laporan cuaca itu mengakhiri N5 untuk hari ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.